Assalamualaikum, selamat malam. Selamat tengah malam. 11 suku. Ada orang ke? Dah tidur ke? Saya tengok ada yang komen. Saya post video tadi. Siapa tu? Faitu Iman. Okay. Dia macam malam kan? Macam hari Jumaat kan? Itu macam lega gitu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lately ni banyak ada je selalu orang komen, bukan komen, DM ataupun PM sharekan problem ataupun rasa demotivated. Dan kadang-kadang ada juga most of it student, tapi ada juga kadang-kadang lecturer yang tanya saya macam mana saya keep up dengan motivation. Sebenarnya, well, to be honest, kita ni manusia, ada ups and down. Ada ups and down. Kadang-kadang okay, kadang-kadang tak okay. Tapi bila kita okay, kalau dalam konteks kerja lah sebagai seorang pendidik ataupun pensyarah, saya macam saya lebih suka guna perkataan pendidik sebab my ambition ataupun cita-cita masa saya join universiti dulu awal-awal tahun 2000-an tu untuk mendidik lah. Pada masa tu lah intention. Intention tu pada masa tu adalah untuk mendidik. So now sekarang KPI dah berubah. So kita if you still in the system, you must follow the system lah. If you macam mana cakap, mungkin I lebih suka teaching daripada buat research ataupun consultation, tapi saya tak abaikan KPI research saya, KPI grant-grant penyelidikan sebagainya. I do minimum requirement. Saya tidak melawan ataupun tidak orang kata follow, sebab KPI itu adalah amanah. So as long as you in the system, you must at your best fulfill your KPI. Kalau kita submit paper reject, submit grant reject, itu biasa. Saya pun kalau saya kata tak pernah reject, itu tipu. Nama manusia biasa kan, tipu. So benda tu normal. Yang penting kita buat kerja kita, kita amanah. Saya tidak menstresskan diri saya untuk macam mana go beyond, sebab saya ni orang yang saya tak anggap saya bukan berkarier besar. I do my work at best, tapi my focus in life is more, of course, my family. My children. So everybody have different focus, different aim. So you should do what you believe is the best for you. Okay, so itu kalau pensyarah lah. Kalau student, of course kebanyakan student sekarang ni, kalau yang ambil master atau PhD, semuanya adalah student yang sudah bekerja ataupun sudah dewasa. So cabaran tu adalah besar, nak menguruskan diri, keluarga, kerja dan belajar. Berat sebenarnya. Kalau sebenarnya kita memang macam kekuatan tu datang daripada banyak sources, daripada ketahanan kita, ketahanan mental kita, kekuatan kita untuk pegang apa yang kita percaya dan apa yang kita nak capai, daripada ahli keluarga kita yang support kita, daripada mak bapak kita yang mendoakan kita, daripada anak-anak kita, daripada pasangan kita. So ada banyak sumber kekuatan yang sikit-sikit tu dia akan menguatkan. So you have to gather all this kekuatan supaya you boleh stay on track, kan? Stay on track, memastikan untuk you sentiasa stay on track adalah penting supaya you tak. Waalaikumsalam Izzatul Syahidah. You all nak tanya apa-apa, you all tinggalkan komen saja. Saya kalau live dekat IG ni kurang viewers sebenarnya. Saya nak live kat Facebook, tadi macam tak apalah, kita test live kat IG sebab my lots of followers is dekat Facebook.
apa tadi saya cakap, you have to gather your strength. So you must make sure you are on track, because kita nak make sure kita habis dalam apa kita buat lah. So dalam study kita nak make sure kita habis. So kalau kita pastikan kita on track, kita sacrifice dalam kita nak buat apa-apa, kita nak capai, semua kita kena sacrifice. Contoh kalau kau nak kurus, kau kena sacrifice kan. Kau tak boleh lah nak makan yang benda fatty-fatty, yang macam yang macam apa, nak makan dessert selalu lah, macam tu. So you have to sacrifice. So kalau you ada aim yang jelas, track you jelas, timeline you jelas, sacrifice you tu tak lama. Dia maknanya sacrifice tu memang necessary, tapi dia tak lama, dia akan habis, selesai juga once you dah achieve. So bunyi kita capai dalam hidup ni, bila kita dah capai sesuatu, tak kira lah kita capai apa-apa, tapi maksudnya bila kita dah capai sesuatu, dia akan jadi benda yang dia akan mengubah diri kita. Kan? So don't let other people down. Saya stuck somewhere, macam mana nak mula semula. Pick up back. Take some time, ambil satu masa, tenangkan diri, tengok semula, take some time to look back, kutip balik apa yang berterabur tu, mana yang start tu, fahamkan, kutip balik, fahamkan. If you can start again, initiate balik without any person help, go, you must initiate balik. Okay, start balik the momentum. But if the problem require you to have somebody to help you with, so you must seek somebody to help you lah, to advise you ke apa ke. So I don't know what's your problem. So either you can, tapi ambil masa untuk, kadang-kadang kita ni, especially perempuan lah, perempuan is overthinking. Saya pun sama. Kalau saya ada problem, saya akan memang akan fikir the worst. Aku tak tahulah sebab diri aku ke, sebab aku perempuan ke, tapi I'm assuming kebanyakan perempuan macam overthinking. So saya akan, okay, saya tak buat survey lah perempuan ramai ke apa, tapi maksudnya saya saya memang suggest overthinking kalau berlaku sesuatu situasi. Overthinking kan, fikir yang paling worst. Lepas tu selalunya macam cakap, saya punya down bukan macam down macam tu. Saya down sebab saya sedih. Kalau saya overthinking buat sesuatu, saya sedih, macam worried yang teramat. So saya akan fikir bukan plan A, B, C, plan A, B, C sampai Z, A, B, C, D, E, F, G, H, macam tu. Kalau A sampai separuh jalan, A-1 macam mana, macam tu. Lepas tu kan aku penat. Selalunya saya akan selalunya kalau saya lah, kalau saya ada masalah, bukan ada masalah, kalau ada saya face situasi, bila saya fikir saya akan penat. Tak kira lah siang ke malam ke, kalau situasi datang, saya akan overthinking, saya akan penat, saya akan ngantuk. So saya akan tidur, take a nap ke, tidur ke kan. Lepas saya bangun tidur, saya realise benda tu tak se-worst yang saya expect dia akan jadi. So it's not that bad, you can handle this. You have, kadang-kadang kita pernah face benda yang lebih teruk lagi dalam hidup kita. Izzatu Sharida, jenis seorang diri berbeza zaman belajar degree. Okay, saya rasa faktor umur pun menjadikan kita tidak berani mengambil risiko. Dulu masa kita muda, kita macam tak fikir sangat lah kalau kau macam nak buat jahat ke. Bukanlah saya suruh buat jahat, macam kita tidak tak fikir banyak, macam kita nak buat, kita ikut je kita punya nafsu tu. Macam bukanlah nafsu buat benda jahat, maksudnya kalau kita nak buat sesuatu tu, kita macam dulu kita buat je. Tapi bila kita dah berumur ni, kita macam terlalu banyak fikir consequences. Macam mana kalau kau fikir banyak sangat. Cuba kau fikir, kalau kau mati minggu depan ataupun besok, kalau kita tahu kita mati bila, ataupun kita ni, bayangkan kalau kita mati besok ataupun minggu depan, kita mesti nak buat yang terbaik dalam hidup kita supaya kita tak regret. Dan kita tak nak pun mati dalam keadaan yang kita rasa macam ni, benda tu sad. Macam tu lah. OUM senang nak masuk. I have no comment. Saya di UTM Kuala Lumpur, di bawah Razak Fakulti
Fakulti Teknologi and Informatik Razak. Lecturer kami, saya rasa kawan-kawan saya, kolega saya di fakulti pun semuanya okey. Kami ada banyak. Kami ni kalau kat Kuala, UTM Kuala Lumpur ni, historinya adalah kami, dulu di UTM Kuala Lumpur tu adalah pusat pengajian diploma. Dulu-dulu saya pun lahir grad daripada situ, diploma tahun 90-an. Dulu-dulu. So semasa saya masuk kerja pun, masa tu masih lagi pusat pengajian diploma. So bila dia kami dan UTM telah di jadikan ataupun menjadi salah satu research university, ada apa orang kata, apa panggil, bukan revamp, distrukturkan semula lah. So fakulti Razak, fakulti ni ada dia macam ada beberapa cabang bidang. Dia ada informatics, dia ada science management and design, saya bawa science management and design, dia ada engineering, macam tu. So dia macam flavor, very flavorful lah dekat Razak Fakulti ni. Since macam ni, saya, yang kawan-kawan klik yang saya kenal lah, sebab I would consider myself as senior jugalah kat situ. So I look at my lecturer. So, kenapa saya nak cakap senior? Pasal my lecturer yang teach I tu dah berumur, dah nak pencin dah setahun dua lagi, dan my student yang saya teach tu dah jadi lecturer dah. So I would consider myself as senior lah. So I think because saya cakap ya, ajar undergraduate dulu-dulu kan dekat you, kat city center, karakter dia lain. So kita lebih macam, I tengok my kawan-kawan lah, kita lebih nak membantu. Membantu macam mana kita nak, macam mana selagi kita boleh bantu student tu nak jadi the best version of yourself. Okay, so macam kat mana-mana universiti pun okay, cari environment. Yang penting environment dia mesti tak toxic. Kan, tak toxic. Very happy you kat situ. Hidayu Kamaluddin, waalaikumsalam. UTHM, salam kenalan. saya ada kawan-kawan juga kat UTHM tu. Mungkin kenal Madam Anim Zalina. Dia selalu jadi MC. Dia satu batch dengan saya masa diploma. Kata-kata semangat. Kata-kata semangat ni, kita tak tahu tau. Kadang-kadang bila kita dengar sesuatu tu, benda yang spark kita punya heart, yang sentuh hati kita, benda tu boleh membantu orang tu untuk tiba-tiba dia dapat satu light. Benda tu sikit-sikit je. Sebab ada dua orang yang well known juga. Satu tu well known. Dua-dua well known lah. Tapi saya tak sebutlah siapa kan. Masa saya ada very down, dulu masa study, very down. I almost divorce masa tu. Very down, bukan divorce lah, ada isu lah kan. Orang kata kita ni baru nak berkejaya, kejaya tengah memuncak, lepas tu pasal belajar kau ego sikit lah. So that is my mistake. So kita so maksudnya, nak cerita kat sini maksudnya, hanya kata-kata yang menyebabkan dia bagi semangat kita tu, menyebabkan kita going on dan yakin we can turn this around to make ourselves better, to make our life better. So saya punya syarat dalam hidup dua je. Jangan aniaya orang. Kalau orang buat kau buat Maggi. Taklah. You jangan aniaya orang. Jangan, kalau saya akan cakap jangan aniaya orang tu, termasuklah jangan menganiaya student-student. Macam saya tak, jangan, saya mesti ingat, saya tak boleh menganiaya student saya, sebab student ni kebanyakan student full part time. Kan mereka pun ada. So I did not push my student to macam too much lah. So saya akan tengok capacity masing-masing. So I treat them differently. Apa dia cakap? Okay, saya dari FSKTF, Masliha. Doktor dari Sabah dan first semester master, tapi rasa nak down. Macam mana nak cakap ? Bila kita hadapi sesuatu situasi, kita kena kenal pasti punca kenapa dia menyebabkan kita down. Kenapa kita kena kenal pasti? Untuk kita face, untuk kita face perkara tu, supaya kita boleh cari solution, kita boleh tackle.
for whatever decision that you decide, katakanlah you nak teruskan belajar ataupun tidak, ataupun whatever decision that you decide, you kena pertimbangkanlah baik buruknya. Orang lain, dia boleh nasihat tapi dia tidak tahu apa yang you lalui. You yang tahu hidup you. Ataupun orang lain, family you, kan, partner you, anak-anak you, contoh family you yang tahu hidup you. So, yakinlah, you must be buat the best for yourself. Dan you must yakin apa yang you dah timbangkan tu adalah terbaik. Orang tak tahu hidup kita, sayang. Orang tak tahu. Dan kita tak perlu pun nak explain kat orang. So, entahlah. Saya ni jenis macam, aku tak peduli sangat orang kata apa. Janji aku tak buat dosa. Macam, bukanlah saya ni tak buat dosa. Maksudnya, aku tak buat salah. Aku tak menyalahi undang-undang. Macam tu kan. Tak menyalahi apa yang agama aku suruh. Aku tak buat benda yang terlarang. Aku tak sakit hati orang. Aku tolong orang saya aku boleh. Aku tak tanya orang. Itu saya. Itu prinsip saya. So, aku tak peduli. Kan? Aku tak peduli kalau... Macam kita tak boleh samakan kita dengan orang tu. Tak boleh. Jangan sesekali compare. Of course dengan media sosial sekarang ni, you akan banyak tengok sharing-sharing orang ke, kawan-kawan you ke, siapa-siapa ke. Mungkin akan timbul rasa sedikit macam, kenapa aku tak boleh, kan? Ataupun dengki ke. Contoh mungkin kadang kita rasa down bila tengok orang lain, kenapa dia boleh, tak boleh, kan? Tapi jangan, mungkin kalau you melihat tu dari konsep yang, okay, aku pun boleh jadi seperti dia. Tapi bukan dari, bila tengok tu you rasa macam you nak blame diri you. Tak boleh lah. Tak boleh macam tu. Tak sepatutnya macam tu. Kan? Itu satu. Nak senang cakap macam senang, tapi tidaklah sesenang itu. Tapi you have to remind yourself. Kemudian kalau you rasa dengki, kalau you rasa envy, kan, tengok orang tu macam jealous dengan apa kejayaan dia dapat. Kita manusia, mesti kita akan ada perasaan tu. Saya pun sama. Saya akan cepat-cepat angkat tangan doa. Saya akan doakan orang tu lebih berjaya lagi. Tak kisah aku doa ikhlas ke tak. Lama-lama dia akan jadi macam, mula kita rasa macam, kenapa nak doa? Tapi doa je. Lama-lama kita doa tu, dia akan jadi macam, macam saya cakap, dia akan ikhlas. Macam ikhlas tu kita nampak dia macam, saya tak rasa sakit hati sangat nak doakan dia, macam tu. Tapi itu memang, itu cara saya didik hati saya lah. Supaya macam teruknya kau ni. Oh ya, jangan-jangan. Doakan dia lebih baik. Okay. Betul. Saya ada soalan ke? Okay. Thank you for watching dah malam-malam ni. Saya ni, you have to look at the positive side of your life. It's not easy. Sometimes kita down. Kalau kita down, kita down juga. Kalau katakanlah time kita memang down dan sangat demotivated, ada masa-masa dia tahu macam gila malas, atau memang aku tak boleh buat kerja hari ni. Kau tak payah buat kerja, kau buat je benda lain. Kau nak baking ke, kau nak pergi tengok wayang ke, kau nak apa ke, pergi shopping ke. Memang ada satu masa tu, ada satu-satu masa tu, especially kalau perempuan lah, kalau time dia red flag tu, ha, macam tu lah. Tapi, to be honest, masa saya belajar dan masa saya sekarang ni pun dalam life saya, ada satu-satu masa saya macam, apa hal aku ni? Selalunya aku tak macam ni. Selalunya aku rajin. Apa hal hari ni macam, bapak malas, tak boleh nak keep up, kan? Kita tak boleh push buat kerja pada hari tu pada saya. Saya akan layankan saya punya craving tu. Craving malas tu. Craving yang macam, katakanlah hari tu saya nak layan Netflix, tak boleh layan pun, muntah aku tengok Netflix tu. Macam tu. And of course, you kena take break. Take break. Jangan too hard. Saya tak tahu. Saya bukan orang yang... saya ni cakap saya ni tak rajin. Tapi orang duk cakap, orang cakap saya rajin. Saya tak rajin sebenarnya. Pada saya lah. Cuma saya, apa yang saya dapat, saya siapkan. Itu saja. Saya tak suka kerja bertanggung. Itu je. Tapi saya bukanlah bercita-cita tinggi. Tapi saya, apa yang diberi, saya akan selesaikan. Itu sahaja yang saya buat. Bukanlah perkara yang luar biasa. Saya buat perkara-perkara biasa. Tapi perkara-perkara biasa yang you buat, sekiranya dia
momentum tu orang akan nampak tau. Perkara biasa kalau dia buat secara lama dia punya timeline tu, orang kenal kita macam mana. Ha, macam itulah. Mungkin sebab saya nampak kawan-kawan dah berjaya tapi saya tak. Saya kenal satu orang. Macam ni. I've known somebody that I know her daripada dia buat, you know, undergrad sampai postgrad. The struggle masa dia buat PhD. Sekarang dah berjaya, kan? Dah berjaya. Dah ada kejaya. Dah ada doktor title. Kalau saya rewind balik keadaan dia sebelum tu, memang dia down, dia macam tak yakin diri sendiri. Tapi once dia dah dapat capai, dah complete dia punya PhD tu, karakter dia berbeza. Maksud macam mana? Keyakinan dia, dia keyakinan dia bertambah. Dia lebih yakin, dia lebih confident. Don't worry, like I said, dia masalah dia, kita ni suka ukur diri kita dengan melihat orang lain. Itulah masalah dia. Contoh kalau saya kata nak ukur diri saya macam, kawan aku tu, okay, cerita macam lah, katakanlah saya nak ukur diri saya. Saya kalau pergi Bali belah utara, kan, kawan-kawan saya kat universiti kat utara. Wah, pergi rumah diorang bukan kaleng-kaleng, banglo semi-D. Sebab nilai banglo semi-D tu umpama rumah teres, dia lebih murah daripada rumah teres 2 tingkat atau rumah teres tingkat dekat kawasan bandar dekat KL, kat area Selangor. Macam gitu. So macam jimatnya dia boleh pakai kereta besar, rumah dia cantik. Kalau kita rasa dengki juga, kan. Dengki tu ialah jelas lah. Tapi macam, you tak boleh compare lah. You sanggup ke? Macam saya, kau sanggup ke nak kerja kat sana? Parent kau kat sini lah, macam tu. Kau lahir kat sini. Kau lahir kat Bandung. Kau nak. So, tak boleh compare. Thank you yang baru menonton. Hari ni, saya live ni saja je nak bagi apa, sedikit kata-kata semangat supaya jangan down sangatlah, okay? Tak apa, masliha, insyaAllah. Ya, lagi satu yang penting, tak kira lah you tengah buat PhD ke, tengah apa-apa yang kita buat dalam hidup, kita mesti tengah kerja ke apa, kan, job akhir yang kita ada tu, kita mesti juga ada satu benda yang kita suka buat dalam hidup. Kita mesti ada hobi. Kan, macam saya, sharing dekat Facebook, sharing kat TikTok tu semua adalah hobi saya. Dia macam, bukan, dia itu adalah perkara yang menggembirakan saya. So, saya buatlah. Tak ada apa-apa intention pun lah. So, benda tu menggembirakan saya. So, you kena ada buat supaya you looking forward. Dia macam reward untuk diri you. Dulu saya buat PhD, saya memang tegar social media. Masa saya buat PhD, masa tu tak ada lagi lah IG dengan TikTok. Kita ada Facebook, kita ada MySpace, kita ada blog. Masa tu blog, Memang saya social media memang tegar. Walaupun aku buat PhD, saya takkan deactivate saya punya account. Tapi saya jadikan dia reward. Kau jangan nak buka Facebook kau hari ni. Kau boleh buka selepas pukul 3 petang, selepas kau siapkan task kau hari ni. So itu how saya memang boleh off message masa kalau memang fokus sesuatu, saya memang off. Macam handphone pun saya tak tengok. Saya boleh macam tutup mata untuk tidak tengok tu. Nur, send a request. Nur, siapa ini? Saya takut nak approve request. Sebab dulu-dulu saya pernah approve request, tiba-tiba mamat mana tayang. So saya takut. Saya tak tahu Nur siapa, mungkin boleh tanya dekat sini kalau you tulis komen kalau you ada apa benda nak tanya. Saya suri rumah, saya happy je study. Tapi itulah, ada masa-masa tu memang jealous tengok kawan-kawan lain. Okay. Saya kan kalau orang cakap suri rumah, saya jealous dengan suri rumah.
Lepas tu kalau kawan-kawan saya lecturer lelaki tu cakap, wife kau tak kerja, wah seronoknya. Aku macam, wah selut gila lah macam tu. Macam, wah bestnya kau boleh macam, wah wife kau memang tak kerja ya? Macam tu. Tipulah kalau saya tak tak apa. Macam sebab, macam bestnya duduk rumah. Sebenarnya bukan duduk rumah. Kalau kau tahu masa PKP kan, saya rasa semua orang tahu bila PKP kau duduk rumah, macam-macam kau kena buat untuk family kan. Kita kerja kita berdouble, so it's not easy. Yang banyak kerja sebenarnya. Saya cakap, saya bila saya ada waktu-waktu kan, dulu-dululah saya geram kat suami. Bukan geram lah, macam bang orang lain boleh je, husband je kerja, I pun nak. Tapi hakikatnya, macam nak cakap, macam saya cakap lah, kehidupan kita tak sama. So setiap daripada you ada kekuatan masing-masing. Itu satu. Lagi satu tadi saya cakap, kalau you stress dekat apa yang you buat, you kena pasti kalau you in the system ke, apakah in the system means you kerja ke, apakah you in the system, in what system lah, tengah belajar ke, tengah bekerja ke, tu whatever, in the system. If you still in the system, patuhilah system tu. Kalau you rasa, tapi kalau you tak suka, means carilah cara macam mana you boleh keluar pada sistem tu dan buat benda lain. Macam tu. DDR. Oh, sample. Saya ni banyak keluarkan buku untuk kualitatif. Kan macam ni, in vivo. So, kita ada interview, kan. Cuma, so saya, kepakaran saya lebih kepada research yang menggunakan data kualitatif dan juga mixed method. Kalau pure kuanti, saya tidak ada kepakaran. DDR tu apa yang mungkin saya pun dah tak ingat dah. Kalau kuanti, saya tidak ada kepakaran. Saya tidak pakar sangat. Tapi kalau mixed method, yang ada sedikit weightage kuanti, insyaAllah boleh. So, kalau sampling kualitatif ni, okay, sebenarnya saya ada YouTube channel. Dekat situ sebenarnya beratus dah saya punya video. Sebab tu kadang-kadang dia macam TikTok ni kan, dia tiba-tiba trend kan. So, saya kadang tak tahu nak share apa. Sebab saya dah start Facebook, daripada Facebook page saya daripada 2012. So, saya punya YouTube. Kenapa sayang? Saya punya YouTube dah beratus dah video. Semua tips-tips PhD, pendek, panjang. Bukan yang pendek-pendek lah. Yang panjang setengah jam, setengah jam, setengah jam. Berapa-berapa part pun ada dekat YouTube channel. Type je Dr. Siti Zariah. Jumpalah. Boleh tengok kat situ. Kalau sampling kualitatif, saya bolehlah bagi bagi sedikit sharing lah. Sampling kualitatif ni. Biasanya kita boleh pakai purposive sampling. So dia ada base, kita detailkan selection participant ataupun informant kita based on criteria yang sangat spesifik. Background dia ke, experience research dia ke, apa yang dia alami, spesifikkan criteria-criteria participant atau informant dengan jelas. Dekat situlah yang menentukan berapa ramai. Sebab bukan kita tak boleh macam, kita tak tahulah berapa, tak boleh. Kita kena ada, sebab bila you detailkan, dia macam orang you nak keluar, you majikan nak cari pekerja, kan you letak kriteria kan. Okay, boleh bercakap dua language, mesti pandai tu BI, contohlah ada. So, lagi detail kriteria tu, lagi selected lah orang yang akan mohon. So, sama juga dengan participant kita. Lagi kita tu, maka lebih rich lah participant kita yang boleh memberi maklum balas kepada apa yang kita nak investigate. Macam mana nak dapatkan buku? Saya rasa buku ni ada kat Shopee. Sebab tim saya dah tak ramai, dah tak ramai lah. Dulu-dulu sebelum PKP, kita ada office, ada tim yang besar lah bantu saya. So bila PKP, kita dah jual, kita dah letak kat Shopee. Kalau tak silap saya, ada di Shopee. Sebab saya, diorang minta, selalu kita hantar dekat Shopee. Kualitatif ni, dia Lutfi Rafi, Dr. Siti. Kalau kualitatif, boleh ke kita gunakan interview untuk kita dapatkan kebolehgunaan suatu sistem? Okay. Kualitatif ni, dia untuk exploration and explanation.
kalau exploration saja, maknanya kualitatif punya weightage tu kecil. Kalau exploration dan explanation, kualitatif punya weightage tu besar, okay, berbanding exploration. Kalau apa yang saya, dia benda kualitatif research ni kita tak boleh nak jawab, especially kalau pada saya social science management ataupun membiarkan data kualitatif ni, dia tak boleh nak jawab straight answer sebab dia ada banyak perkara saya nak tengok, banyak indicator ataupun variables, macam variable tu bukan variable kuanti, banyak perkara saya perlu tengok dalam komponen kajian you. Tapi kalau tujuan you untuk discover some information, discover mean explore lah, and to further explain in order for you to dapatkan kebolehgunaan, boleh nak live lama-lama. Development system, mungkin you nak, yo, you nak context aware before you develop system, eh, user context aware, context aware. Kan, mungkin lah, so boleh buat. Kalau saya in general, saya rasa boleh. Ada tip bagaimana jika supervisor tiada grant? Supervisor tak ada grant, saya, awak student ke supervisor? No. Sebab saya tak faham kenapa supervisor tak ada grant. Kalau you student, kenapa you nak, saya tak faham kenapa you nak tanya benda tu. Okay. Supervisor tiada, kalau you supervisor, kalau, saya tak tahu you supervisor atau student. So so kalau saya nak permudahkan, mungkin supervisor you tak ada grant, so you, dia tak boleh nak bagi you allowance ataupun bantu you untuk you teruskan research dengan memberi allowance daripada grant ke begitu. Saya tak kalau saya tak pasti maksudnya adakah tujuan tu untuk membantu, sebab ada, saya ada juga student yang wujud daripada research grant, ada juga student yang masuk dengan fund-fund tertentu which is not related to my research grant, ada juga yang yang apa, bayar sendiri dan sebagainya. So saya, kalau macam saya, saya melihat kepada keadaan. Kan, geran ni pun penat juga, mencabar untuk diurus. Okay, okay lah, saya punya ni dah nak habis dah ni, sekejap lagi dia terputus pula. Saya student tujuan untuk lab. Oh, so you perlukan duit lah untuk uji kaji di lab tu kan, materials tu semua kan. Saya bukan orang lab, tapi saya nak komen, saya takut, tak berani sebab maybe you should, maybe you can maybe discuss with your supervisor if there any grant opportunity that you can submit with him ke her ke, with your supervisor, then you can assist and you willing, selain daripada nak membantu you untuk tujuan lab, mungkin the duit grant itu boleh digunakan untuk penyelidikan di bawah supervision supervisor you. Boleh discuss lah, tanyalah dengan supervisor. Bincang-bincang, bawa bincang benda-benda ni, kena bawa bincang, jangan duduk diam, kena bawa bincang. Okay, alright, selamat malam. Saya terpaksa leave sebab memang dah bateri dah very weak ni. Jumpa lagi lain masa, semoga bermanfaat. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum. Terima kasih semua kerana menonton.